الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin hadirat sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Mari kita bersama-sama membuka kelas Talaqi Fiqh Sirah ini dengan bersama-sama menadahkan tangan, berdoa kepada Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sampai kepada siri yang ke-25 daripada Fiqh Sirah, muka surat 243 bagi yang mempunyai kitab Fiqh Sirah, yaitu keizinan Rasulullah kepada sahabatnya untuk berhijrah ke Madinah. Dalam siri yang lalu kita memperbahaskan tentang dua kejadian utama yang berlaku sebelum diizinkan berhijrah kepada para sahabat Nabi ke Madinah, yaitu kejadian yang saya maksudkan adalah Bai'atul Aqabah Al-Ula, Bai'at Aqabah yang pertama, yaitu yang dihadiri lebih kurang belasan orang atau 12 orang daripada Madinah yang berbaiat kepada Rasulullah, yang mana isi kandungan baiat itu adalah dinamakan Bai'atu An-Nisa. Lalu kemudian tahun yang berikutnya, setelah baginda Rasulullah menghantarkan Mus'ab ibn Umair sebagai cikgu di Madinah untuk mengajarkan dan berdakwah kepada masyarakat Madinah, tahun berikutnya Mus'ab ibn Umair datang dengan membawa lebih kurang 73 orang yang bersedia untuk beriman, yang sudah beriman dan bersedia untuk berbaiat, baiat Aqabah yang kedua, yang isi kandungannya adalah berbentuk perlindungan dan penjagaan serta pembelaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dua kejadian ini adalah mempunyai tujuan, yaitu sebagai persiapan kepada hijrah baginda Rasulullah dan para sahabatnya di sebuah negeri, yang mana di negeri itu sudah ada orang-orang yang sudah bersedia untuk membela, mempertahankan baginda Rasulullah dan juga orang-orang yang bersama dengan baginda Rasulullah, yaitu masyarakat Madinah yang mulai bertambah bilangannya yang beriman kepada baginda Rasulullah. Setelah mereka orang-orang yang berbaiat kepada Rasulullah kembali ke kota Madinah, maka orang-orang yang beriman di Mekah semakin hari semakin menghadapi cabaran dan dugaan serta seksaan serta penganiayaan daripada orang-orang Mekah, orang-orang kafir Quraisy yang menyiksa kepada mereka, sehingga sampai kepada sebuah peringkat bahwasanya mereka tak terdaya untuk bertahan di kota Mekah disebabkan oleh kerana seksaan dan kezaliman yang berlaku kepada mereka di kota Mekah. Setelah perkara itu berlaku, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam didatangi oleh ramai sahabat-sahabat baginda yang meminta izin untuk berhijrah. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda, "Qad ukhbirtu bidari hijratikum wa hiya Yathrib." Saya mendapat berita, mendapat tahu bahwasanya
tempat yang akan menjadi hijrah kamu adalah negeri Yathrib. Faman arada al-khuruj falyakhruj ilaiha. Barang siapa yang hendak keluar untuk berhijrah, maka berhijrahlah ke Yathrib, yaitu yang pada akhirnya diubah menjadi Madinah. Yathrib adalah ada dua pandangan. Apakah itu makna daripada Yathrib? Atau mungkin kedua-duanya ini adalah mempunyai satu kaitan yang erat. Yang pertama, Yathrib itu nama kepada seseorang yang pertama mendiami negeri itu bernama Yathrib, maka dinisbahkan kepadanya nama itu. Adapun pandangan yang kedua mengatakan Yathrib itu diberi nama Yathrib yang pada akhirnya menjadi Madinah disebabkan oleh kerana suatu wabak penyakit yang sentiasa ada di negeri itu, penyakit humma atau penyakit panas, yang bila mana orang terkena kepada wabak itu adalah boleh membawa kepada kematian. Tetapi bagi penghuni masyarakat Madinah yang memang sudah menetap di negeri itu dan terbiasa dengan keadaan cuaca di sana, maka mereka seakan-akan kebal dengan wabak itu sendiri sebab mereka berada di dalam sana dan tidak terkena kepada wabak tersebut. Maka diberi nama Yathrib yang artinya itu yahlik, yakni celaka atau binasa, disebabkan oleh kerana bila mana orang bukan daripada masyarakat Madinah masuk ke negeri itu dan terkena wabak penyakit itu akan membawa kepada kebinasaan, maka tempat itu dinamakan Yathrib. Pada akhirnya nama itu diubah oleh Nabi SAW menjadi Madinah atau menjadi Taibah atau dikenal dengan Al-Madinah Al-Munawwarah atau dinamakan Tabah dan lain sebagainya, nama-nama kepada Madinah. Dan baginda Rasulullah ketika berhijrah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya wabak penyakit humma itu yang membinasakan sesiapa yang datang daripada luar ke negeri itu, baginda berdoa agar supaya dipindahkan ke sebuah kawasan kosong yang dinamakan Juhfah. Lalu diterima dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yathrib itu diubah menjadi Taibah, yaitu yang baik. Arti Taibah adalah yang baik. Daripada Yathrib yang artinya binasa, Nabi ubah menjadi Tabah ataupun Taibah yang artinya adalah baik. Bahkan dikatakan bahwasanya orang bila mana berada dalam keadaan sakit akan boleh sembuh bila mana datang ke Madinah dengan debu Madinah, sebagaimana dikatakan dalam beberapa cerita atau kisah yang menyentuh kepada kemuliaan kota Madinah setelah didiami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar Radio IKIM dirahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah mendapatkan izin barulah para sahabat kaum muhajirin bersiap sedia untuk berhijrah ke kota Madinah. Maka mereka ramai sekali yang berhijrah. Di antaranya adalah Abu Salamah bin Abdul Asad, kemudian Amir bin Rabi'ah dan bersama istrinya bernama Layla, dan juga ramai lagi beberapa sahabat. Dan hukum berhijrah pada waktu itu adalah merupakan satu kewajiban, maka hampir keseluruhan daripada sahabat-sahabat Nabi yang berada di Mekah yang tertekan dan tertindas, semuanya berhijrah, kecuali beberapa orang sahaja yang masih berada di sana disebabkan oleh kerana keadaan tertentu yang mana mereka tidak dapat untuk melangsungkan perjalanan hijrahnya. Ada yang disebabkan oleh kerana sakit ataupun kerana dipenjarakan atau dikurung, tak boleh untuk keluar, dan ada pula yang mendapat tugasan amanah daripada baginda Rasulullah sendiri, seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, dan juga baginda sendiri yang masih menetap di kota Mekah pada waktu itu, menunggu saat yang sesuai untuk berhijrah ke kota Madinah. Tetapi hampir keseluruhan sahabat Nabi sudah mendahului baginda Rasulullah untuk berhijrah ke kota Madinah.
Dan mereka pun disambut oleh masyarakat Madinah yang sudah bersiap sedia untuk menerima dan menyambut kedatangan mereka. Disebutkan dalam riwayat sandarkan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, beliau menceritakan bahwasanya orang-orang yang berhijrah pada waktu itu kebanyakan secara tersembunyi, kecuali Sayyidina Umar ibn Khattab yang berhijrah terang-terang. Dia pergi tawaf pada siang hari, lalu selesai daripada tawafnya, beliau terus memberitahukan kepada orang ramai kalau beliau ingin berhijrah ke kota Madinah, dan mengatakan, bahkan mencabar kepada mereka, siapa yang ingin ibunya keseorangan, ataupun siapa yang ingin anaknya itu yatim, ataupun siapa yang ingin istrinya itu menjadi janda, maka hendaklah berjumpa dengan aku di belakang lembah ini. yakni sebagai satu pengisytiharan kalau Sayyidina Umar ingin berhijrah, dan barang siapa yang ingin menghalang perjalanan beliau, maka dicabar oleh beliau untuk berjumpa di sebuah tempat di belakang lereng gunung untuk berlawan dengan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Hadirin sidang pendengar Radio UKM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada kisah yang permulaan keizinan untuk berhijrah itu ada beberapa pengajaran yang perlu kita ambil. Yang pertama adalah hukum berhijrah pada ketika itu adalah wajib bagi setiap sahabat Nabi yang berada di kota Mekah pada waktu itu, diwajibkan untuk berhijrah. Kewajiban itu berterusan sehingga dibebaskan kota Mekah, atau setelah kota Mekah jatuh ke tangan baginda Rasulullah, dikuasai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang ianya berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrahnya baginda Rasulullah. Bermakna kewajiban berhijrah itu lebih kurang berlangsung selama 8 tahun. Selama itulah diwajibkan orang-orang yang berada di Mekah yang beriman kepada baginda Rasulullah untuk berhijrah ke kota Madinah. Setelah dibebaskan atau setelah jatuh kota Mekah ke tangan baginda Rasulullah, maka habislah masa kewajiban untuk berhijrah. Sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la hijrata ba'dal fathi. Tiada lagi hijrah setelah dibukakan atau setelah dibebaskan kota Mekah daripada kekuasaan orang-orang kafir Quraisy. Maka selama 8 tahun itu kewajiban hijrah diwajibkan kepada seluruh kaum muslimin yang berada di kota Mekah pada waktu itu, dan ramai daripada mereka yang berhijrah. Dan Allah Subhanahu wa taala menegur dalam Al-Qur'anul Karim beberapa orang yang mempunyai peluang untuk berhijrah, yang tidak dapat untuk yang diperintahkan untuk berhijrah tetapi tidak berhijrah, yang pada akhirnya mereka terpaksa atau dipaksa untuk ikut dalam beberapa perangan, berada dalam saf kaum musyrikin, dan mereka itu adalah pun ikut juga oleh karena ditekan. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'anul Karim yang menegur kepada mereka sebab mereka tidak berhijrah ke kota Madinah setelah mempunyai peluang untuk berhijrah ke kota Madinah. Keadaan seumpama ini, sedang pendengar Radio UKM dirahmati oleh Allah, yakni untuk berada di sebuah negeri ataupun negara yang keberadaan kaum muslimin itu tertekan untuk mengabdikan diri kepada Allah, untuk beriman kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah, tidak mendapati kebebasan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, keadaan itulah yang mewajibkan kaum muhajirin pada waktu itu untuk berhijrah. Bila mana keadaan itu berlaku di zaman kita sekarang ataupun bila-bila masa, maka hukum berhijrah itu adalah tetap akan menjadi wajib oleh kerana ilahnya
sebabnya adalah sama dengan sebab kewajiban hijrahnya kaum muhajirin ke kota Madinah pada waktu itu setelah disuruh oleh Nabi SAW adalah sebab utamanya tidak mendapati kebebasan untuk beribadah, beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keadaan itu bila mana berlaku semula di bila-bila masa, di bila-bila zaman, maka hukum berhijrah adalah kembali seperti hukum yang asal, yaitu wajib, walaupun ganjarannya adalah tidak seperti hijrahnya kaum muhajirin yang berhijrah ke kota Madinah pada waktu itu bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yang kedua, pengajaran yang perlu kita ambil adalah membantu kepada orang-orang yang berhijrah. Afwan. Membantu, menolong, memberikan kemudahan kepada orang-orang yang datang ke tempat kita, berhijrah ke tempat kita disebabkan oleh kerana tekanan yang mereka alami di negara ataupun di negeri mereka, yang mereka tidak mendapati kebebasan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di sana. Kewajiban kita atas dasar ikatan pertalian persaudaraan di dalam iman yang ditetapkan ataupun diikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran Allah berfirman, innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Pertalian persaudaraan di dalam iman adalah menuntut kepada orang-orang yang beriman untuk membantu yang lain, khususnya dalam keadaan seperti orang-orang yang berhijrah untuk mencari kebebasan di dalam beribadah kepada Allah yang tidak didapat atau yang tidak dirasai di negeri mereka sendiri. Kewajiban orang-orang beriman adalah membantu kepada mereka, menyediakan tempat, membantu dari segi keuangan, kemudahan yang lain, agar supaya mereka tidak merasa asing ketika mereka lari membawa agama. Ada tempat daripada saudara-saudara mereka seagama yang membantu kepada mereka. Ini yang berlaku kepada kaum muhajirin yang disambut oleh orang-orang Ansar, diberikan segala kemudahan, yang mana sifat mereka orang-orang Ansar ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, di mana Allah berfirman, walladzina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Diceritakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang mereka orang-orang yang meninggalkan rumah mereka, kampung mereka, berhijrah. Mereka itu, yakni kaum muhajirin yang datang ke Madinah, disukai oleh orang-orang Ansar. Yuhibbuna man hajara ilaihim. Mereka orang-orang Ansar suka kepada mereka orang-orang yang berhijrah, dan mereka tidak mendapati perkara yang memberatkan kepada perasaan dan jiwa mereka orang-orang Ansar dengan didatangi oleh saudara-saudaranya di dalam iman daripada golongan kaum muhajirin. Tidak berat hati, tidak susah hati, tidak terbebani dengan didatangi oleh mereka. Bahkan wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka itu, sifat orang-orang Ansar adalah mendahulukan kepentingan dan keperluan kaum muhajirin, walaupun orang-orang Ansar itu sendiri amat memerlukan kepada sesuatu yang didahulukan untuk diberikan kepada kaum muhajirin. Itu sifat yang dipuji oleh Allah, yang dinamakan dalam istilah akhlak adalah akhlakul ithar. Yani akhlakul ithar diambil daripada firman Allah, wa yu'thiruna ithar, mendahulukan orang lain daripada berbandingkan kepada diri sendiri. Sikap ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang-orang Ansar yang mendahulukan keperluan kaum muhajirin berbandingkan keperluan mereka sendiri. Mereka korbankan apa saja yang mereka miliki, harta dan lain sebagainya adalah didahulukan kepentingan kaum al-muhajirin, maka barulah benar arti
persaudaraan di dalam iman yang dijelaskan ataupun yang telah diikat oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Al-Karim. Hadirin sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian izin yang pertama diberikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kaum muhajirin untuk berhijrah. Setelah didapati di Mekah tidak ada yang tersisa daripada orang-orang yang beriman itu yang belum berhijrah, kecuali terhad kepada orang-orang yang sedang uzur, sakit ataupun dikurung, maka barulah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempersiapkan diri untuk beliau juga berhijrah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Akan tetapi kebiasaan baginda Rasulullah dan sebagai sikap seorang hamba kepada Tuhannya adalah tidak mengambil langkah apapun kecuali terlebih dahulu menunggu keizinan ataupun bermusyawarah ataupun dengan kata lain istikharah untuk memohon petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dan keizinan daripadanya untuk melangsungkan perjalanan hijrah. Apa yang menarik daripada peristiwa hijrahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang pemimpin yang beliau terakhir berhijrah setelah menyuruh sahabat-sahabatnya itu terlebih dahulu mendahului beliau untuk berhijrah. Dan kehendak Allah Subhanahu wa taala ketika ingin mengizinkan baginda Rasulullah untuk berhijrah, diizinkan baginda Rasulullah berhijrah pada saat yang kalau difikirkan dengan akal fikiran kita akan melihat bahwasanya segala sesuatu yang berlaku itu akan tertakluk dan akan tergantung kepada ketentuan dan pentadbiran Allah Subhanahu wa taala, sejauh mana manusia itu mentadbir, merancang, menyusun, yang tetap akan terjadi itu apa yang telah disusun dan ditadbir oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya maksudkan daripada yang saya kemukakan tadi itu, sedang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah, adalah baginda Rasulullah ketika berhijrah pada saat orang-orang Quraisy bersepakat untuk membunuh Rasulullah pada malam itu. Tidak diperintah Rasulullah untuk berhijrah sebelum mereka berpakat untuk melakukan pembunuhan serentak kepada Nabi. Tidak disuruh baginda Rasulullah untuk keluar sebelum mereka bermusyawarat untuk mereka itu membunuh kepada Nabi. Justru baginda disuruh untuk berhijrah pada saat mereka sudah bersedia untuk melakukan pembunuhan kepada baginda Rasulullah. Pada saat itu juga baginda Rasulullah disuruh oleh Allah untuk keluar. Yakni di Darun Nadwah yang merupakan tempat permusyawaratan orang-orang Quraisy kepada permasalahan-permasalahan yang menyangkut kepada bangsa Arab atau bangsa Quraisy secara khasnya di Mekah, merupakan tempat perhimpunan permusyawaratan di dalam menentukan perkara-perkara yang besar. Berhimpun di situ pembesar-pembesar Quraisy, Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'ayth, Utbah bin Rabi'ah, Umayyah bin Khalaf, Al-Walid bin Al-Mughirah, dan ramai lagi orang-orang pembesar-pembesar Quraisy yang bermusyawarat di Daru An-Nadwah. Mereka masing-masing mengemukakan pandangan apa yang sepatutnya diambil tindakan terhadap Rasulullah setelah mereka menyadari bahwasanya ramai daripada orang-orang Mekah yang beriman kepada baginda Rasulullah sudah meninggalkan Mekah. Kekhawatiran akan pembentukan kekuatan baru yang boleh dibentuk yang menjadi tandingan kepada orang-orang Quraisy mengkhawatirkan perkara itu berlaku, maka mereka berfikir, bermusyawarat apa tindakan yang sepatutnya dibuat terhadap Rasulullah yang dikhawatirkan akan membentuk satu kekuatan baru melawan kepada mereka. Maka
salah seorang daripada mereka mengemukakan pandangan agar supaya baginda Rasulullah itu dipulaukan di sebuah tempat, agar supaya tidak menjadi cabaran atau tidak menjadi satu halangan kepada orang-orang Quraisy dalam agama sembahan berhala mereka itu. Salah seorang yang dikenali dengan Syekh An-Najdi, dia mengatasnamakan dirinya sebagai Syekh An-Najdi daripada Najd. Dia adalah syaitan ataupun iblis yang menyerupai seseorang manusia dan menawarkan dirinya untuk ikut bersama untuk hadir dalam permusyawaratan itu sebagai menimbang pandangan ataupun memberikan pandangan. Maka ketika diutarakan pandangan untuk memulaukan baginda Rasulullah, Syekh Najdi itu mengatakan, kalau kamu pulaukan dia daripada tempat kamu ini, tidakkah kamu tengok kepada indahnya kata-katanya yang boleh mempengaruhi orang lain di tempat yang ia dipulaukan di sana, yang boleh membuat kekuatan di sana dan boleh memerangi kepada kamu. Demikian kata Syekh Najdi. Maka mereka pun melihat bahwasanya pandangan itu tidak sesuai. Pandangan yang kedua, baik kita ikat saja dan kita kurung Muhammad. Syekh Najdi pun mengomentari, tidakkah kamu tengok kalau dia itu adalah di bawah jagaan Bani Hashim, yang keluarganya itu boleh berusaha untuk membebaskan dia daripada kurungan. Maka pun pandangan yang kedua tak diterima. Yang last sekali pandangan daripada Abu Jahal yang mengatakan, kita ambil masing-masing kabilah Quraisy ini untuk dipilih seorang pemuda dengan satu pedang masing-masing, dan mereka itu membunuh kepada Nabi Muhammad dengan satu kali pukulan pedang, yakni 10 orang masing-masing diberi pedang, baginda Rasulullah dibunuh dengan satu kali pukulan. Tujuannya adalah, yakni dengan 10 pedang lah, tujuannya adalah agar supaya pembunuhan itu dilakukan oleh 10 orang yang mewakili 10 kabilah, sehingga dengan demikian Bani Hashim tidak akan mungkin mampu untuk menuntut darah Nabi Muhammad daripada 10 kabilah, yakni 10 orang, satu orang dibunuh, lalu akan dibalas 10 orang, itu tidak akan mungkin berlaku mengikut pandangan mereka. Maka mereka semua berpakat, termasuk Syekh Najdi itu sendiri, ini baru pandangan yang benar katanya. Maka diutuslah 10 orang pemuda dengan 10 pedang yang diberikan kepada mereka untuk membunuh kepada baginda Rasulullah, yang pada malam itu mereka berdiri di hadapan rumah baginda Rasulullah dengan bersiap sedia menunggu masa yang sesuai untuk membunuh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lalu kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pun pada malam itu juga keluar setelah membacakan awal surat Yasin dan meletakkan debu di atas kepala mereka tanpa mereka menyedari waktu atau keadaan keluarnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mereka merancang untuk membunuh. Allah mampu untuk menjaga Nabi sebelum mereka itu merancang ataupun sebelum mereka berhimpun di hadapan rumah Nabi. Tetapi Allah ingin memberitahukan, menyampaikan message kepada kita bahwasanya mana-mana pihak yang merancang sesuatu perkara kepada kita, apa saja jenis bentuk rancangan yang mereka rancang untuk dilakukan, Allah mempunyai perancangan tersendiri. Fir'aun merancang untuk membunuh kepada Nabi Musa,
yaitu dengan membunuh ribuan daripada bayi Bani Israel dibunuh oleh Fir'aun karena mimpinya itu yang melihat bahwasanya kerajaannya itu terancam dengan salah seorang Bani Israel. Maka dia membunuh kepada seluruh bayi yang baru lahir karena takut kerajaannya ataupun kekuasaannya itu hancur dan runtuh disebabkan oleh karena salah seorang daripada Bani Israel itu. Baru di dalam mimpi sahaja ribuan daripada bayi-bayi Bani Israel yang dibunuh oleh Fir'aun. Dia merancang untuk tidak jatuh, ataupun dia merancang agar supaya dia itu tetap berkuasa, dia itu adalah tetap untuk menjadi Tuhan kepada rakyatnya atau kepada Bani Israel sendiri. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala mempunyai perancangan tersendiri. Orang yang menjadi sebab kehancuran kepada Fir'aun adalah orang yang dididik di rumah Fir'aun sendiri, yaitu Nabi Musa alaihissalam. Wa fawqa tadbiruna lillahi tadbiru. Di atas penyusunan dan pentadbiran perancangan kita, Allah itu mempunyai perancangan sendiri. Kaum Quraisy mempunyai perancangan untuk membunuh kepada Nabi. Allah mempunyai perancangan untuk nak menyelamatkan Nabi. Justru perancangan Allah untuk menyelamatkan Nabi itu dilakukan pada saat yang sama orang-orang Quraisy merancang untuk membunuh kepada Nabi SAW. Ini adalah untuk menunjukkan bagaimana keberkesanan, kekuatan, dan keberhasilan serta kejayaan apa yang telah dirancang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada malam mereka merancang membunuh, pada malam itu juga baginda Rasulullah SAW keluar daripada kota Mekah dan dalam keadaan terselamat dan tak ada gangguan apapun yang menimpa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sidang pendengar Radio KM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, muqaddimah kepada peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baru saya mulai tadi. Insyaallah pada siri yang akan datang akan diceritakan oleh penulis Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti tentang persiapan hijrah, lalu kemudian perjalanan di dalam hijrah, kemudian apa yang berlaku dalam perjalanan hijrah, apa yang berlaku di Quba, dan seterusnya. Kita akan dengar pada siri yang akan datang insyaallah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan tadi membawa manfaat kepada kita untuk lebih menghayati dan memahami akan sirah Nabi Muhammad dan mengambil pengajaran daripada kisah dan sirah beliau. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.